Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni sebenarnya RBM nak sharekan kepada anda satu tips. Dah tahu tak apa ni? Ni nitrile glove. So pada anda yang mungkin selalu pakai nitrile glove ni, ada tak masalah sebenarnya? Kalau anda nak pakai nitrile glove ni susah kan? Okey, anda lihat kita nak pakai dia susah nak masuk nitrile glove ni. Anda lihat macam ni nak pakai, ada yang setengah tu nak kena tiup lah, macam-macam lagi. RBM nak sharekan kepada anda sebenarnya hari ni benda paling senang. Macam mana nak pakai nitrile glove ni? Okay, so anda perlukan ini bedak Baby Johnson punya powder. Powder lain pun boleh. Okay, so bedak ni anda hanya perlu letakkan kat tangan anda. So anda sapu kat seluruh tangan. Okay, anda sapu kat tangan. Lepas tu anda baru pakai nitrile glove ni. So anda lihat, so senang ya. Okay, masuk. Okay, sebelah lagi pula. Okay, nampak lihat belum ni susah kan kita nak pakai nitrile glove ni. Makan masa nak pakai. Ni anda lihat, dia boleh fit sampai ke hujung. Tengok, rahsia dia senang ni. Anda pakai ni baby powder ni, okay, ataupun talcum. Anda jangan lupa sharekan video ni kepada lebih ramai lagi supaya mereka juga mendapat manfaat daripada perkongsian ini.